sebulan lebih lah. Apa kata kita cakap kenal keluarga kita tentang hubungan kita? Tapi saya rasa macam bukan masa yang sesuai untuk beritahu keluarga saya lah. Kenapa? Ada apa masalah boleh kongsi dengan saya lah? Saya rasa keluarga kita tidak dapat menerima hubungan kita. Macam ini ya. Tak apalah, kita pergi makan dulu lah. Nanti bincang dengan perkara ini. Okay. Eh, ini bukan alat penerbang awal. Perempuan you sudah pencinta? Ada, mana ada? Ada, saya tadi dia pegang tangan orang lelaki, pegang orang Melayu. Mana ada? Ada! Bagi tengok putih. Ada ambil kapal, tunjuk you. Wah, dia Melayu. Orang Melayu ni tak payah tahu, dia pemalas, tak bertanggungjawab. Anak saudara saya sudah berkahwin dengan seorang Melayu. Dia setiap-tiap hari tutup rumah aja, tak mahu pergi buat kerja. Nah, kalau akan. Kalau ada petunjuk tengah orang. Wow, kau sih kau dah tengah buat yang kau pernah lagi. Hey, kau ni jahat, 你要改名改姓，又变成某人我就老大。不是，我没有讲，我不要认你们。可是我很喜欢他，为什么你不要支持我？你要想清楚哦，你不可以食猪肉，又不可以拜祖先，又要带土东，又要博士，你真系要好好谂清楚。我不管，我就是要跟他在一起。这么难搞了你，这么难搞哦！为什么其他人可以跟马人在一起，为什么我不可以？不可以就是不可以。 Nak pergi mana, Moy? Pergi sana buat apa? Nah, pergi cari kawan. Kenapa mata merah-merah je? Janganlah tanya banyak soalan. Kenapa ya? Putus cinta? Kena buri? Galau dengan kawan? Dah sampai? Berapa? RM5. Okay.
Ya, Melayu. Saya sekarang kat taman nak. Awak boleh pergi taman nak. Saya ada benda nak bincang dengan awak. Okey, okey, okey. Saya jumpa nanti lah. Macam ini, bukan semua kaum Melayu pun malas juga. Ada yang rajin ya. Kalau cakap macam ini, kaum Cina pun ada malas juga. Tapi dalam budaya kaum Cina, kita mesti menghormati cadangan ibu bapa. Apa cadangan ibu bapa? Ini perkara tentang acara tertua, bukan ada berkaitan dengan ibu bapa ni. Tak perlu cakap macam ni lah. Cukup. Sekarang pandangan kita pun tak sama. Kita berpisah lah. Sayang, haruskah kau memperlakukan aku sebegini? Apakah salah diriku ini terhadapmu? Lama tak jumpa. Awak free ke hari ini? Oh, kita boleh jumpa dekat taman ke? Okay, pukul 3 lah. Okay, bye. Hai, Mira. Hai, Wei. Kenapa you punya muka nampak sedih? Kerana saya ada hal masalah dengan ibu bapa saya dan boyfriend saya. Sebab saya dengan boyfriend saya sudah berpisah kerana keluarga saya tidak setuju. So saya nak dengar pandangan awak. Apa yang boleh saya buat sekarang? Mereka tidak setuju kerana mereka mengambil hati tentang awak. Ya ke? Kalau mereka mengambil hati tentang saya, kenapa mereka nak marah saya? Sebagai generasi muda, kita perlu berani terhadap pilihan yang kita ambil. Jika awak rasa pilihan ini sangat penting, just do it. Baiklah, terima kasih terhadap pandangan awak. Saya akan sentiasa menyokong awak. Sudah lewat, nanti saya ada satu meeting. Jom kita balik. Di mana, Hin? Ya, Pak. Sini. Sudah makan? Ya. Sedih je. In, mari sini duduk sini. Tahu dalam hati awak ada hak. Bagi tahulah saya. Minta maaf lah. Kerana saya suka ada dua wanita, tapi sudah biasa tadi je. Betul ke? Baguslah macam tu. Kalau awak betul-betul suka perempuan tu, saya tidak ada komen tentang hubungan ni. Sebenarnya, kamu hendaklah menerima realiti ini. Dalam hubungan, tak ada siapa salah ke betul. Kalau kamu terpaksa dia bersama dengan anda, hubungan antara you dua tidak akan bahagia. Apa-apa? Okey, In. Sekarang Abah menceritakan pengalaman saya 30 tahun dahulu. Saya juga ada hubungan dengan orang Cina. Thank you.
Hello, darling. Ah, saya baru habis sembahyang. Okay, kita jumpa di bawah Milk Garden. Okay, bye bye. Mana saya punya darling? Mana? Mana? Mana saya punya darling? Ada? Kita cekas, kita sayang. Darling? Jom kita pergi kan? Oke, boleh. Weh, bunga ni cantik yo. Oh, cantik yo. Jom, jom. Ali, sudah makan belum tak? Belum lah. Tadi saya sedang masak dengan ayah saya. Oh. Nah, join, saya makan. Boleh, boleh. Hello. Pa, nanti saya akan bawa teman saya ke Malaysia untuk makan. Oh, baik. Bye bye. Pa, ini adalah teman saya, Pa Miu. Hai, Pa Ji. Terima kasih.为什么我女儿跟埋人在一起？埋人又伤心又懒惰，不可以，我一定要想办法阻止他们。 Amiu, dengar sini. You orang Melayu, I orang Cina. Kita budaya tak sama. Tengok you tadi, guna tangan, I guna chopstick. Kita tak sama. Sabar, sabar, Pak Cik. Sabar. I takisa Sabah, Sarawak. You better leave Melissa. I memang tak puas hati. Go sekarang! Amiu, kenapa? Jujurlah sayang, aku tak mengapa. Biar semua jelas tak berubah. Jika nanti aku yang harus pergi, ku terima walau sakit hati. Sampai hari ini saya juga merasa menyesal tentang omongan itu. Dan saya tak mahu him mengikut langkah saya. Faham, Pak. Saya akan berusaha tidak balik untuk saya. Baiklah. Janji kamu faham. Pergilah. Saya sentiasa menyokong anak saya. Hey bro, lama tak jumpa. Bagaimana? Bro, lama jumpa. Ada rumah je. Lepas muka masam je. Ada dengar you dah ada girlfriend. Kalau dengan girlfriend ke? Baru pisah saja. Apa sah? Ada masalah sikit lah. Boleh jelaskan? Susah mahu jelas sama dia ni. You tahu kan kerana saya punya girlfriend kamu. Macam apa tuan jelik? Jom pergi tengok. Oi, macam apa? Run. Lari, Adi.
Wah, pasal apa Messi? Oh, ini Uncle lah. Ini nanti tadi kena lompat. Ha, Messi ya? Abang, kalau ini lompat banyak sakit, Pak. Ha, oh, kuali boleh yuk Messi? Balik dulu. Hin, kelaga saya setuju kita bersama lah. Dan sebelum ini saya nak minta maaf kerana saya terlalu terlampau nak berpisah dengan awak. Bolehkah anda maafkan saya? Bolehlah sayang. Saya pun mau cakap maaf kerana saya tidak menghormati ibu bapa kamu. Janganlah kita berpisah. 确认过眼神 Selamat sejahtera kepada semua rakan sepaya. Saya ingin mewakili kumpulan saya untuk mengucapkan terima kasih atas memberi masa untuk menonton video ini. Video ini bukan sahaja kerja khusus untuk hubungan etnik. Video ini jugalah satu video yang membawa mesej dan pengajaran untuk semua rakyat Malaysia tentang perpaduan antara kaum. Harapan saya adalah semua rakyat Malaysia boleh hidup bersama tanpa mengira kaum. Marilah kita untuk mencipta sebuah negara yang amat maju dalam dunia. Sekian, terima kasih. Kita perlu berani mengambil pilihan. Siapa siap? Sebagai generasi muda, kita perlu berani.
来 start 啊 start 不要笑，没有你，不要笑。可以可以，你这样笑也是可以，每次这样笑也是可以。哎，你不敢俺的阿威都叫啥阿威阿威吗来你的达令打不了了起不来了哇刚刚jump jump Daling, sudah makan belum? Belum lah, kan tadi saya Daling, sudah makan belum tak? Belum lah, tadi saya masak dengan ayah saya. Nah, balik rumah dengan makan dengan ayah saya. Boleh, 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 boleh. Boleh. Apa sah, Pakci? Amil, you orang Melayu, I orang Cina. Amil, you Melayu, I Cina. Kita budaya tak sama. Tengok you tadi, guna chopstick. Guna chopstick pula. Action. I tak kisah sama Sarawak. I tak kisah sama Sarawak. You better leave Malaysia. Action. I tak kisah sama Sarawak. You better leave Malaysia. Okay, okay. 其实飞分，板桥，其实飞分，板桥，要板桥。不是我要讲，本人，其实我要讲本身。哎，你没有走过来啊？哎，bro。哎，你不要笑。哎，bro。哎，咱们俩怎么不给面子？安静了。我你照看你的。Sorry。干嘛？啊。慢点啊。慢点啊。慢点。Start。差点没。